Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdul Wahri Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Hajah Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah Almarhum Sultan Iskandar menimang seorang cucu lelaki hari ini. Puteri Seri Paduka Tengku Puteri Iman Afzan Al-Sultan Abdullah selamat melahirkan puteranya pagi tadi. Kabar gembira itu dikongsikan Tuanku Azizah menerusi hantaran foto putera itu di Twitter rasmi milik baginda. Tengku Azizah bertitah, selamat datang ke dunia cucu lelaki beta yang nombor tiga. Iman selamat melahirkan anak lelaki pagi tadi. Alhamdulillah. Perkongsian foto itu menjadi perhatian warganet dan mendapat lebih 1,000 tanda suka kurang 30 minit sejurus foto itu dimuat naik oleh Tunku Azizah dan pengguna Twitter turut menzahirkan ucapan sembah tahniah kepada Seri Paduka berdua. Tengku Puteri Iman Afzan dan Tengku Abu Bakar Ahmad Tengku Arif Bendahara Tengku Abdullah bernikah pada 4 Ogos tahun lepas.